Rahim, hari ini 19 bulan Mei 2013, jam menunjukkan pukul 9.05 minit pagi. Kami dalam misi pendakian Gunung Gap dan juga Ulu Semangkuk. Gunung ni terletak di negeri Selangor, tapi laluannya kita kena menghampiri Bukit Fraser. Ini jalan ke Bukit Fraser, itu pintu masuk dia. Tapi tak macam mana, pagi ni kami terpaksa terlepas ke Bukit Fraser kerana ada satu, untuk mengelakkan satu orang ni peluk batu kejap lagi. Dia ada rahsia dia tu, satu sakit perut. So kita kena pergi toilet di Bukit Fraser. Ni turun balik nak pergi starting point Puncak Gap dan juga Ulu Semangkuk nanti. So kita bersama hari ni saya, Arif, Halim dan juga Azmi, berempat. Cikgu Zul tak ada. Ucapan untuk Cikgu Zul. Lah, ucapan untuk Cikgu Zul kan, selalu dia ngenakan Arif kan. Enak dia pula kan. Ugilah Cikgu Zul, tak ikut kan. Tapi apakan daya kan. Tahniah lah, juara. Tahniah, juara badminton. So kita akan jumpa di starting point sebentar lagi. Check it out. Zass.